Bismillah. Bismillah. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Baik, alhamdulillah. Jemput masuk semuanya ke dalam live Instagram Buku PTS Publication dan juga di Facebook Live ketika ini. Alhamdulillah. Okay, kita ada bersama-sama Samsudin Jidin, Atika, Ika Cu Ika, Reza, ya, Putra Ghaib, ya, subhanallah. Ya, Syuhada. Baik, jemput masuk dulu insya-Allah. Baik, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat yang berada di Instagram dan juga di Facebook ketika ini, alhamdulillah kita masih lagi bersama dengan PTS Publication, ya, di Instagram Buku PTS. Alhamdulillah untuk hari yang ke-8 bersama saya. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah kita sudah melalui 20 Ramadan 1443 Hijrah. Petang ini masuk 21 Ramadan. Mulalah kita untuk terus pasang gear untuk melalui 10 Ramadan yang akhir, insya-Allah. Subhanallah. Moga-moga rasa seronok, rasa excited nak menyambut Syawal itu, malah kita nak berjumpa dengan 10 Ramadan ini, kita lebih excited. Moga-moga, ya, subhanallah. Jadi sahabat-sahabat yang berada di Facebook dan juga Instagram, ya, yang sedang menonton, jemput masuk semuanya, insya-Allah. Kita hari ini akan masih lagi menyambung tajuk buku yang sama, ya. Kompilasi 52 soal jawab unik yang ada kaitan dengan agama. Kita dah diskusi sebelum ini 3 topik, 3 soalan-soalan. Ya, buku ini daripada PTS Publication, daripada penulisan Ustazah Muzayyanah Abdullah dan Ustaz Zulkhairi Madnur. Subhanallah, ada lebih 50 soal jawab yang unik, ya, yang sering berlega-lega dalam masyarakat dan dijawab oleh penulis dengan sangat cantik dan baik, diberikan hujah dalil hadis dan Al-Quran untuk rujukan kita dan juga kata ulama. Subhanallah, ya, berkaitan apa persoalannya. Dan hari ini adalah hari ke-8 bersama dengan buku PTS dan juga saya. Dan hari ini adalah hari terakhir kita, ya, dalam kita menjalankan, kita nak sebut pesta membaca. Subhanallah, bulan Ramadan, bulan membaca bersama PTS. Jadi hari ini adalah hari terakhir bersama. Dan untuk hari yang terakhir ni bagi saya dia satu macam kemuncak lah. Kan, kemuncak sebelum kita mengakhiri slot bersama saya dan PTS. PTS ni pasti akan ada continue, ya, menyambung slot-slot yang lain. Tapi bersama saya hari ini adalah hari terakhir. Maka untuk waktu kemuncak atau hari kemuncak hari ini, insya-Allah saya akan bawakan buku ini dengan tajuk yang ada di depannya. Apa tu? Siapa lebih utama, wanita, dunia ataupun bidadari syurga? Subhanallah, ya, ini soalan antara salah satu soalan yang dimuat naik di dalam buku ini juga. Jadi subhanallah, nak tahu apa jawapan, nak tahu apa rumusan yang boleh kita ambil daripada buku ini, ya, kita akan tengok nanti insya-Allah seberingkas, ya, dalam masa 30 minit ini kita bersama. Jadi kalau kita lihat, ya, persoalannya tadi, siapakah lebih utama, wanita dunia ataupun bidadari syurga? Sebab subhanallah, masya-Allah, ya, sahabat-sahabat semuanya yang menonton ketika ini, kalau kita tengok dalam Al-Quran, bagaimana Allah menggambarkan bidadari dalam syurga itu. Sangat cantik, ya, bukan sahaja luaran fizikalnya cantik, matanya digambarkan matanya seibarat jeli, ya, yang kalau kita tengok bersinar-sinar, kulitnya bersih, putih kemerahan. Subhanallah, itu fizikalnya. Malah akhlaknya, ya, bidadari-bidadari syurga kata-katanya indah-indah, ya, yang mana sentiasa ingin dipandang, mata kita memandang tidak jemu, seolah-olah begitulah, ya, diberikan gambaran tentang bidadari syurga. Sangat cantik, sangat indah luar dan dalamnya. Maka subhanallah, ya, timbullah persoalan, siapa lebih utama daripada bidadari dunia ataupun bidadari syurga ataupun wanita dunia ini?
Ya, maka kita akan lihat, ya, subhanallah, bagaimana penulis menyusunkan, ya, konten ataupun isi-isi dan juga rujukan yang boleh kita ambil. Dan kita tengok ini antaranya, ini sangat penting untuk mukadimah, untuk permulaan, ya. Penulis memberikan pada awalnya satu hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita tengok dulu apa maksud hadis ini, ya. At-Tabrani ada membawakan hadis, satu perbualan panjang sebenarnya, Ummu Salamah radhiyallahu anha dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita ambil satu petikan yang panjang tadi, satu petikan yang pendek, ya. Ummu Salamah bertanya, "Wahai Rasulullah, apakah wanita dunia lebih utama berbanding bidadari?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Wanita dunia lebih utama berbanding bidadari, sebagaimana keutamaan luaran baju ke atas bahagian dalam." Maksudnya sangat penting lah, sangat perlulah, itu lebih utamalah itu. Tetapi apa kata ulama? Ya, ulama menyebutkan banyak-banyak hadis yang menyebutkan, mengaitkan tentang keistimewaan atau kelebihan wanita dunia dibandingkan dengan bidadari syurga ini. Kebanyakan adalah melalui saluran ataupun hadis-hadis yang dhaif. Ini berhati-hatilah kan. Sebab itu kita nak share, ya, kita nak tengok, kita nak baca, kita kena rujuk dulu. Hadis itu apa statusnya? Ya, hasan ke, sahih ke, dhaif ke, munkar ke? Subhanallah. Dan kita tak nak hadis-hadis yang kita rujuk itu adalah hadis yang kita sebutlah tadi. Ya, kalau hadis sahih, hasan itu tak ada masalah lah. Ya, kita tahu bagaimana sanadnya, matannya dan sebagainya. Tapi kalau disebut hadis yang dhaif, ya, maka hadis yang kita sebut tadi daripada At-Tabrani berstatus munkar. Subhanallah, hadis yang berstatus munkar. Ya, jadi bila kita sebut hal ini, ya, kita rujuk pula apa kata ulama. Ya, antaranya Ibnu Utsaimin menyebutkan berkaitan tentang perbandingan wanita dunia dan bidadari syurga. Ya, apa yang disebutkan, subhanallah, wanita salihah di dunia itu, ya, iaitu isteri ke, apa pemeranannya, ibu ke, isteri ke, anak perempuan ke, dia akan jadi lebih baik berbanding bidadari di hari akhirat. Ia lebih baik dan diingini oleh suaminya. Sesungguhnya apa yang disebutkan oleh Syekh, ya, bila mana Syekh ataupun Ibnu Utsaimin ditanya oleh anak muridnya, "Wahai Syekh, adakah sifat-sifat bidadari yang digambarkan dalam Al-Quran juga dimiliki oleh wanita dunia? Ya, adakah apa yang disebutkan dalam Al-Quran tentang ciri-ciri bidadari syurga ada pada wanita dunia?" Berkaitan akhlaknya, berkaitan sifatnya, ciri-cirinya. Maka apa kata Syekh? Syekh menyebutkan, yang jelas wanita dunia lebih baik berbanding bidadari, termasuklah pada ciri-ciri luaran. Jadi kita sebut kenapa ulama menyebutkan tentang keistimewaan wanita dunia, sedangkan kita kata dalam Al-Quran dah jelas, dah diterangkan, dibincangkan dan diberitahu pada kita tentang cantiknya, indahnya, luar dan dalam akhlak bidadari syurga ini. Tapi bila kita sebut kenapa masih ada lagi yang menyebutkan, ulama mengatakan bahawa wanita dunia ini indah dan baik juga. Sebab kita lihat, ya, apa hujah yang diberikan. Antaranya yang pertama adalah wanita dunia kita ini perlu melakukan amalan-amalan, amal-amal soleh. Kita perlu memikir, kita guna akal untuk fikir, kita guna jiwa, hati kita, bimbing perbuatan-perbuatan kita, tindakan-tindakan kita. Maka perlulah dibimbing dengan Al-Quran, As-Sunnah. Perlu dibimbing dengan cara yang betul. Maka apa? Kita nak tundukkan nafsu kita. Bukan mudah. Mujahadah, bersungguh-sungguh. Maka sebab itulah disebutkan kenapa dalam satu-satu aspek wanita dunia ini dianggap lebih baik ataupun lebih indah berbanding wanita syurga, yang sudah kita tahu ciri-ciri wanita syurga yang indah ini. Kenapa? Kerana perbahasan atau hujahnya adalah wanita dunia kita ada usaha, kita bersusah payah, kita bersungguh-sungguh untuk membuktikan ketaatan, kecintaan kita kepada Allah dan Rasul. Kita taat, kita beriman, kita buktikan dengan usaha, buktikan dengan tindakan. Tetapi berbeza dengan bidadari syurga. Bidadari syurga mereka tidak mengalami kesusahan-kesusahan tersebut, kerana mereka sudah diciptakan dengan indah daripada sudut akhlaknya, ya, daripada sudut luaran dan dalamannya. Tetapi kita, wanita dunia, kita perlu bersungguh-sungguh berusaha. Kita nak dapatkan cinta Allah, raih cinta Allah, pandangan Allah.
Kita perlukan jalan dan usaha. Sebab itu usaha-usaha itulah yang diangkat, yang digunakan dan disebut oleh ulama bahawa dengan usaha untuk menjadi wanita solehah inilah yang menjadikan kita ini lebih baik daripada bidadari syurga. Subhanallah. Sebab itulah amalan-amalan yang kita lakukan. Kan kalau kita tengok apa peranan kita, kan siapa yang menonton di Facebook ataupun di Instagram, cuba tengok ya, kalau yang lelaki yang muslimin, kita ada ibu kita wanita. Kalau yang ada isteri kita wanita. Yang ada kakak, ada adik kakak kita wanita. Yang ada jiran tetangga, kaum kerabat, ada juga wanita. Sebab itu subhanallah, keliling kita ini ramainya wanita, ramainya perempuan. Sebab itu subhanallah, bila wanita-wanita ini, mereka ini sungguh-sungguh menjalankan ya, apa yang disebutkan tanggungjawab, ya, melunaskan hak-haknya, maka dengan usaha kesungguhan inilah yang kita kata kita diangkat, kita boleh menjadi lebih baik. Sebab itu dalam satu hadis riwayat Muslim, Imam Muslim, ya, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bersabda daripada Abdullah bin Amr, ya, bahawa apa, ad-dunya mata' wa khairu mata'id dunya al-mar'ah as-salihah. Subhanallah, ya, hadis riwayat Muslim ini disebutkan apa tadi? Ad-dunya mata'. Dunia ini adalah perhiasan. Kita sebut perhiasan ni apa? Kenapa disimbolikkan sebagai perhiasan? Perhiasan adalah benda yang cantik, yang dipandang tak jemu, yang semua orang ingin, yang semua orang mahukan, ya, keinginan-keinginan tersebut. Jadi cantik perhiasan. Maka apa dalam sebutan hadis ini? Dan sebaik-baik wa khairu mata', dan sebaik-baik perhiasan itu adalah apa? Sebaik-baik perhiasan dunia itu siapa? Itulah disebutkan al-mar'ah salihah, ya, wanita salihah inilah sebaik-baik perhiasan dunia. Subhanallah. Sebab itu bila kita sebut tadi, ya, kitalah yang kena berusaha dalam menjaga macam-macam hal dan urusan. Kalau kita ini isteri, kita menjaga urusan dengan suami, menjaga urusan anak-anak. Kalau kita ni ibu, lagilah banyak juga tanggungjawab dan apa yang perlu kita selesaikan, lunaskan. Subhanallah, tanggungjawab yang besar. Sebab itu segala kesusahan, segala kesukaran, kita tengok sebagai seorang isteri, sebagai seorang ibu, banyak sangat peranan ni. Ya, banyak peranannya. Saat kita bergelar isteri, kita kena, ya, taat kepada suami kita. Kita kena menjaga maruah, bukan saja maruah diri kita, malah menjaga maruah suami kita. Dan ketika mana kita menjadi isteri, kita pula bertukar status menjadi seorang ibu. Bila menjadi ibu, subhanallah, dari saat mengandung, ya, bukan mudah, subhanallah, ya. Tengok, ya, kawan-kawan sahabat-sahabat kita yang menonton ketika ini, ya, yang ada pengalaman pun, ya, subhanallah, bukan mudah. Ya, dari saat hari pertama mengandung pun, ya, ada orang yang morning sickness, ya, setiap hari tak lalu makan, ya, kemudian muntah-muntah, macam-macam hal yang kita lalui daripada pagi dah mula muntah-muntah, ke tengah hari badan dah penat, letih, ke malam pula susah tidur, sakit pinggang, sampailah kita sebut 9 bulan 10 hari perkara itu kita berulang-ulang kita rasai. Subhanallah, saya pernah jumpa ada orang yang 9 bulan 10 hari, setiap harinya daripada 9 bulan 10 hari itu muntah tak berhenti. Cuba bayangkan sahabat-sahabat, ya, muslimin ataupun sahabat-sahabat lelaki yang ada juga yang menonton, ya, kalau kita ni ada ibu, kita ada isteri, inilah pengorbanannya. Subhanallah. Sebab itu wanita ini kenapa diangkat sebegitu oleh disebutkan, ya, wanita yang solehah ini indahnya sebagai perhiasan dunia ini. Kenapa? Sebab bila mana setiap kesukaran, kesusahan yang kita alami, kita balik-balik bergantung pada Allah, ya, kita ingat balik pada Allah. Subhanallah, setiap kesusahan dalam mengandung, saat melahirkan, hatta saya suka sebut ini, ya, mengandung susah, melahirkan kesakitan, lepas melahirkan juga mengalami kesakitan yang tak berhenti. Kan? Bukan bila melahirkan tu terus hilang sakit, tidak. Yang malah kita menanggung pula kesakitan lepas melahirkan. Ya, ada pula tempoh-tempohnya tertentu, tempoh berpantang dan sebagainya. Kemudian bersambung pula. Ya, lepas ada bayi tadi kita nak membesarkan. Daripada 1 harinya umurnya bayi tadi, 1 bulan, 1 tahun, subhanallah, setiap malam tu, setiap saat itu, kita, isteri, ibu, wanita lah yang banyak berurusan dengan anak-anak. Ya, sebab itulah bila kita kata banyaknya
kesukaran, kesusahan, kepayahan yang ditanggung. Tetapi subhanallah, inilah yang antara jaminan-jaminan, antara motivasi untuk kita. Sebab itu subhanallah, bila kita ini jangan rasa, alah saya ni wanita, saya ni lemah, ya, semua benda saya kena buat, terbeban. Tidak. Banyaknya rupa-rupanya motivasi yang disediakan untuk kita. Subhanallah, ya, indah sangat. Sebab itu bila kita sedar, kita buat ini kerana Allah, kita buat ini kerana ini tanggungjawab, kita buat ini kerana ada hak-hak yang perlu kita lunaskan, maka kita akan melakukan dengan berbaik sangka, kita akan rasa bahagia dan tenang. Ya, sangat-sangat luar biasa. Sebab itu cuba tengok ibu-ibu kita, kan, yang kat rumah, penat memasak, kan, nak berbuka, orang lain mungkin tengah tengok TV, orang lain buat urusan-urusan lain, ada orang main handphone kat depan rumah, tapi siapa yang paling sibuk bila nak berbuka puasa? Itulah namanya ibu. Bukan saja saat berbuka puasa, saat bersahur pun, dialah orang yang paling awal bangun, ya, untuk memasak sahur, memastikan ahli keluarganya cukup makan ketika itu, kenyang ketika itu. Subhanallah, pengorbanannya tak pernah berhenti. Sebab itu ada pernah disebutkan, kalaulah kita ini membayar dengan bilangan ataupun nilai yang sangat banyak pun, tidak akan pernah dapat membayar walaupun hanya setitis susu air ibu. Subhanallah, kan. Sebab itu subhanallah, ya, pengorbanan seorang wanita ni besar, sangat banyak. Kadang-kadang kita kena duduk, kita kena cek muhasabah. Sebab itu bila kita cek macam ni, kalau kita ini suami, kita ini lelaki, anak lelaki, kita ini siapa pun peranan kita ini ayah, ya, kita akan lebih menghargai namanya wanita. Kan, kita tahu isteri kita juga penat, kita tahu isteri kita banyak berkorban, kita tahu ibu kita penat, ibu kita sangat letih. Sebab itu kita akan menghargai namanya wanita. Kita tidak akan meremeh-remehkan. Kan ada orang kata, alah duduk rumah, suri rumah tak penat pun. Subhanallah, siapa kata suri rumah tak penat, kan? Orang yang bekerja ada penatnya, orang yang di rumah, suri rumah juga ada penatnya. Daripada pagi menguruskan kain kotor dan sebagainya, nak kena cuci, nak kena sidai, kemudian lipat pula, nak uruskan rumah tangga. Subhanallah, sampai ke malam tak pernah habis. Sebab itu banyaknya pengorbanan namanya wanita. Tapi macam mana kita nak jadikan pengorbanan ini pengorbanan yang bernilai, pengorbanan yang berkualiti? Kitalah balik, kan, kita buat itu semua niat kerana Allah. Kita buat tadi semua niat kerana ikhlas untuk menjaga keluarga kita dan sebagainya. Maka subhanallah, setiap kesukaran yang kita hadapi tadi, yang tak cukup tidur malamnya, yang susah, yang penatnya, subhanallah, setiap saat, setiap satu itu Allah berikan ganjaran pahala yang tidak ternilai, dan Allah hapuskan pula dosa-dosa kesalahan kita. Subhanallah. Ya, maka inilah kita nak kata, terus kita rasa bahagia menjadi seorang wanita dunia, yang bila mana kita ini buat seluruhnya dalam jalan yang betul, semua kerana lillahi ta'ala. Moga-moga Allah akan terus pimpin kita, bimbing kita, dan kitalah juga akan menjadi bidadari syurga nanti insya-Allah. Untuk siapa? Untuk suami kita. Masya Allah. Sebab itulah bila kita sebut tentang persoalan yang kita sebut, ya, siapa yang mungkin baru bersama dengan kita ketika ini, ya, saya sedang bedah buku tentang ini, ya. Hari ini persoalannya adalah tentang siapa lebih utama, wanita dunia atau bidadari syurga. Maka kita dah sebutkan panjang tadi huraian-huraiannya dan hujahnya, apa yang ulama sebutkan. Maka kenapa wanita dunia ini dianggap indah, dianggap baik, dianggap utama? Kerana kita dah sebut banyaknya pengorbanan, banyaknya usaha, banyaknya kesukaran, kesungguhan yang kita buktikan, yang kita lakukan setiap hari dalam hidup kita. Sebab itu hargailah namanya seorang ibu, hargailah namanya seorang isteri, hargailah sesiapa saja wanita yang ada dalam kehidupan kita. Kerana kita tahulah, subhanallah, mungkin macam mana antara kita nak hargai. Kadang-kadang kita pun penat baru balik rumah, dengar isteri, dengar ibu membebel-bebel, subhanallah. Itulah juga antara cara dia nak lepaskan penat dia, nak lepaskan lelah dia. Dia nak meluahkan, tapi mungkin caranya lah, kan, kita rasa macam membebel, macam marah. Tapi dengarlah, kan. Itu antara cara dia nak melepaskan mungkin. Sebab itu bila kita kata menghargai, dalam aspek menghargai, subhanallah, moga-moga bila kita bantu dan kita faham orang sekeliling, khususnya suami, ya, anak lelaki, orang-orang lelaki yang faham tentang wanita, dia tidak akan mengata, alah perempuan ni emosi je lebih. Tidak, kan. Sebab kita, ya, orang perempuan, dia terlalu banyak dah menanggung pelbagai keadaan.
kita perlu menghargai apa setiap jalan kesusahan, kesukaran yang dia hadapi, kita fahami insya-Allah. Moga-moga bila kita faham dan kita sokong, memberi support sistem yang baik, moga-moga bila dia buat kerja tadi, dia masaknya lebih ikhlas, masaknya lebih tulus, moga-moga, sebab dia tahu bila dia masak dia penat, tak apa, sebab suami faham. Lepas masak suami bantu basuh, cuci dan sebagainya. Anak-anak pula bantu tolong kemah-kemah meja dan sebagainya. Maka tengok, itulah antara cara menghargai. Kadang-kadang namanya wanita ini bukan dia nak dihargai dengan ibu ni belikan barang-barang yang dia suka ataupun beri barang-barang mahal. Tak semestinya. Penghargaan itu kadang-kadang cukup dengan kita hulurkan bantuan pada namanya wanita. Isteri ke, ibu ke, cuba. Kan kita nampak ibu kita penat kan lepas masak-masak, kita kata, ibu, saya tolong urutlah bahu dia sekejap. Subhanallah, itu pun salah satu bentuk penghargaan yang masya-Allah, ya. Seorang wanita tadi dia akan rasa subhanallah, ada orang yang faham ketika ini dia penat. Tengok kan, sebab itulah kita sebut ya, wanita ini besar sangat pengorbanannya, sangat banyak perkara yang dia lakukan. Ada pula yang dia bekerja, tolong suami cari nafkah untuk keluarga, bantu suami untuk tampung keperluan keluarga, kemudian balik nak kena urus anak dan sebagainya, nak kena masak dan sebagainya. Subhanallah, penat. Dan sampai malam orang lain kadang-kadang dah tidur, anak suami dah tidur, dia masih bersenggang mata. Untuk apa? Nak gosok baju sekolah anak, nak urus pula pakaian suami nak kerja. Dia pun dalam keadaan yang sangat penat sebenarnya. Subhanallah. Kan, tapi kenapa dia boleh lagi nak teruskan, walaupun mungkin kadang-kadang lipat baju pun terlelap. Saya lah tu pun kadang-kadang kan, bila kita ni terlalu sibuk kan, penat tapi nak curi juga masa ni, nak ada masa juga, nak kemas juga, sampai kadang-kadang lipat baju pun terlelap-lelap, tertidur-tidur. Subhanallah kan, tapi subhanallah, kepenatan tadi akan terus hilang magic sekiranya orang sekeliling, anak-anak, suami faham dengan keadaan itu, hulurkan bantuan. Tukang urut pun boleh lah kan, contoh yang katalah penat dia, saya tolong urut, saya tolong bantu. Itu pun sangat-sangat besar nilainya kan, untuk kita sebut tadi penghargaan. Maka berbalik tadi tajuk kita, adakah wanita dunia ini lebih utama berbanding bidadari syurga? Sekiranya kita lakukan apa-apa kerja tadi yang penat, yang letih, ya, semua itu penat, semua itu letih. Tak ada perkara yang kita kata yang tidak penat, yang tak susah. Semua penat dan menyusahkan. Tetapi kalau perkara yang susah, yang penat tadi kita buat, dan kita ingat bahawa semua ini Allah akan berikan ganjaran. Ada orang yang dia ini ahli ibadah, ya, dia jaga solat dia, jaga zikir dia, Al-Quran tak tinggal, maka dia mendapat ganjaran kerana ibadah dia ini ahli ibadah. Tetapi ada pula setengah orang yang dia tak sempat untuk solat sunat. Baca Al-Quran pun mungkin tak banyak macam orang yang pertama. Orang pertama baca Al-Quran sehari 10 muka surat, lebih 10 muka surat. Kita ni struggle-nya sebab kita ni ibu muda, nak kerja, nak urus anak, sekejap-sekejap nak buat urusan lain, urusan rumah tangga. Maka kadang-kadang bekerja-kerja baca Al-Quran, sempat baca 1 muka surat saja. Kita rasa sedih, kita rasa tertekan. Orang tadi boleh baca 10, kita 1. Tidak, jangan sedih. Mungkin Allah beri ganjaran kita pada bahagian lain pula. Orang yang tadi dapat ganjaran kerana ibadah dia, tapi kita, ibadah sunat lah kan kita bincang ni, ibadah fardu tu memang wajib, ya. Dia boleh buat ibadah sunat-sunat yang banyak, tapi mungkin kita tak dapat, tak sempat kerana urusan-urusan yang kita buat tadi. Tapi boleh jadi Allah beri tengok, moga-moga nanti bila dibuka buku amal kita, subhanallah, apa yang penuh ni. Rupa-rupanya kerana penat kita memasak, kerana penat kita gosok baju, kerana penat kita urus anak-anak. Itu semua kita sabar, kita reda, maka semua itu yang diangkat, dipandang dan dinilai oleh Allah. Masya Allah, kita kena ingat Allah ni maha baik. Allah menilai, meneliti setiap amal kita walau sekecil-kecil amal. Sebab itu berbahagialah jadi namanya wanita.
ini banyak melalui macam-macam pengorbanan dalam kehidupan dia daripada awal sehingga ke akhir. Maka apa? Hargailah. Isteri ibu ini bukan nak dihargai dengan macam-macam benda yang mahal-mahal pun. Cukuplah dengan penghargaan, cukuplah dengan pujian. Ruang tempat radio kereta tersebut, pasangkan list bacaan Al-Quran. Itu pun membantu sebenarnya, subhanallah. Kalau kita tak boleh buat yang tadi, jangan tinggalkan terus, buat yang semampu kita. Moga-moga itulah antara usaha-usaha yang kita nak kata apa. Moga-moga
kalaulah seandainya suami tidak menghargai, anak-anak tidak menghargai kita sebagai ibu, suami tak menghargai kita sebagai isteri, jangan bimbang, ya. Jangan bimbang, jangan sedih. Yang penting apa? Kita kena menghargai diri kita sendiri. Kan kita kena menghargai diri sendiri ketika mana tidak ada orang yang menghargai kita. Sebab kita kena tahu bahawa kita ini sangat-sangat luar biasa. Allah berikan kemampuan yang luar biasa. Maka subhanallah, jangan bersedih, cari Allah, bergantung pada Allah. Moga-moga Allah akan beri kekuatan yang luar biasa pada kita, moga-moga. Dan bila penat, rehat. Bila penat, cari masa. Jangan kita paksa-paksa diri kita nak buat semua benda, nanti kita akan tertekan. Sebab itu rehat. Yang adakan masa rehat juga untuk badan kita. Ada masa rehat untuk diri kita. Sebab apa? Kena ingat, orang yang tenang, dalaman dan luaran. Beribadah dengan lebih baik, insya-Allah. Moga-moga. Jadi sampai situ dulu, ya. Saya rasa subhanallah, 8 hari kita bersama dengan PTS Publication, ya. Dalam slot bedah buku, ya, bedah buku 8 kali sudah kita bersama, insya-Allah. 2 buku kita telah bincang. Dan hari ini adalah hari terakhir untuk kita bersama-sama. Moga-moga ya Allah rezekikan untuk kita terus sentiasa ada rasa untuk terus membaca, kerana kita tahu dengan jalan-jalan membaca inilah antara untuk kita menambah ilmu pengetahuan, insya-Allah, ya. Untuk tambah ilmu pengetahuan ada banyak-banyak caranya, ada banyak jalannya, antaranya adalah dengan terus bersama dengan PTS Publication, ya, untuk apa-apa update dan sebagainya, untuk apa-apa hebahan dan sebagainya, insya-Allah. Dan saya rasa sampai sini dulu. Maaf salah silap, terkasar bahasa, terkurang bicara dan sebagainya. Moga-moga kita jumpa lagi kalau direzekikan di lain masa, insya-Allah. Dan saya rasa saya sudahi dengan sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua yang menonton. Assalamualaikum. Alhamdulillah.